Needless to say, I keep her check. She was a backpack, nevertheless. You know that song, isn't it? So, in this video, kita akan sembang sikit pasal Miles Morales. So, Miles Morales, dia dicipta oleh Brian Mitchell Bendis and Sarah Pichelli. Sarah Pichelli. And first appearance Miles Morales ni adalah pada tahun 2011, bulan 8, di dalam komik Ultimate Fallout, isu yang keempat. Okay, some of you might know that Miles Morales ni dia berasal daripada Earth 1610. So, Earth 1610 ni adalah alternative version of Earth 616, yang mana semua karakter Marvel semua ada kat situ. Okay, so let's go through macam mana Miles Morales ni dia boleh dapat Full Power Spider-Man. Miles Morales adalah seorang budak sekolah yang biasa, sama macam Peter Parker juga. Ceritanya terjadi apabila Norman Osborn, rasanya dia dah ditangkap oleh SHIELD, rasanya SHIELD kot, tak ingat. Lepas tu Oscorp punya saintis ni, Dr. Conrad Marcus, dia ada sampel lah, dia ada sampel Peter Parker punya darah. Then ada satu villain ni, lepas Norman Osborn kena tangkap tu, dia pecah masuk Oscorp. Okay, dia pecah masuk Oscorp, dia nak ambil apa entah masa tu. And then kalau korang nak tahu, yang pecah masuk Oscorp ni adalah seorang villain yang dikenali sebagai Prowler ataupun pak saudara, pakcik kepada Miles Morales, iaitu Aaron Davis. Lepas tu ada spider daripada sampel darah Peter Parker tu dimasuk dalam beg Prowler. Okay, and then 2-3 hari lepas tu Miles Morales ni dia nak pergi rumah pakcik dia, sebab parents Miles Morales ni macam nak bincang lah pasal future Miles Morales ni. And then spider yang dalam beg Prowler tu, dia pergi kat tangan Miles Morales and then dia gigit lah. Typical lah, typical Spider-Man dapat power macam ni kan, macam tu lah. Okay, 2 bulan selepas kejadian Miles Morales ni dia kena gigit apa semua tu kan, ada satu tragedi yang menyedihkan, iaitu Peter Parker dalam komik tu dia matilah sebab dia nak lindungi keluarga dia daripada Green Goblin. Dia rasa macam bersalah lah, sebab maybe dia boleh do something tau. Dia ada super power, dia ada Spider-Man punya super power, tapi dia tak buat apa-apa masa tu. And after that day, dia macam nak ikut jejak langkah Peter Parker ni, and dia pegang pada satu prinsip yang Peter Parker pegang, iaitu a great power comes with a great response. So Miles Morales ni mula dikenali ramai apabila dia muncul di dalam Spider-Man Into the Spider-Verse. And Miles Morales punya empire ni dia jadi lagi besar apabila dia muncul pula sekali lagi di dalam PS4 and PS5, sebab Sony ada publish lah game ni dekat PS4 and PS5. So orang dah start beli game ni, orang dah start main, orang dah start kenal Miles Morales ni siapa instead of Peter Parker. Of course, as a Spider-Man, Miles Morales ada super power yang sama macam Spider-Man yang Peter Parker ni, but ada dua power ni yang berbeza daripada Spider-Man yang biasa, which is first is camouflage, yang mana Miles Morales ni dia boleh bertukar jadi halimunan. Yang kedua ni bioelectrokinesis. Power ni memang gempak. So Miles basically dia boleh lepaskan electricity daripada badan dia untuk stun dia punya enemy. Untuk bioelectrokinesis yang Miles ada ni, dia adalah a few ways untuk guna. Contohnya macam Venom Blast, Mega Venom Blast, Venom Punch and Energy Web, something macam tu lah. For the time being, Marvel dah bongkarkan yang mana Spider-Man yang paling kuat masa sekarang adalah Miles Morales, even though Miles Morales ni dia masih macam budak lah. Untuk dalam MCU, Miles Morales tak ada lagi dalam MCU, tapi Wafiq harap in the future, maybe MCU akan cuba keluarkan filem untuk Miles Morales sendiri ke apa kan. So macam mana, apa pendapat korang tentang Miles Morales? Maybe korang komen kat bawah. Apa-apa pendapat korang about Miles Morales, korang komen kat bawah. Okay, I see you in the next video. Bye-bye. Assalamualaikum.